Nak buat lagu mana? Tain nak ambil air semaya, celah-celah kuku tu ada kesecak. Kuku pendek dah, nak buat lagu mana? Celuk klorok lah apa dia, ikutlah, cuci lah. Nah, kalau tak boleh buat, tak cakap buat dah, ambil air semaya lagu tu semaya lah. Ambil air semaya, tak cakap celuk klorok dah, tak tanggal dah, tak usah semaya. Semaya lah dengar lagu tu. Nah, lepas tu tempat hotok rata tu nak buat, nak tayamum ke? Tayamum kalau boleh. Misalnya lekat cak kaki, tak cakap konyoh dah. Maka ambil ismaya, ambil ismaya hok tepat tak lekat tak rata air tu, ambil tayamum. Lagu tu. Patu boleh ismaya, tak ada masalah apa.